bahasa Arab telah wujud pada ketika itu. Persoalannya kenapa Nabi Ismail belajar dengan kaum Jurhum? Dia tak bercakap Arab ke dengan mak dia? Mak dia ni Asitihajarnya ni Kipti. Kipti ini ialah bangsa Mesir. Kipti ni merupakan salah satu daripada susur galur uh, Semitic people daripada Sanbeno. Maknanya Kipti Arab ni tetapi kenapa dia belajar bahasa Arab Fusah? Dia tak cakap bahasa Arab Fusah. Sebab bahasa Arab Fusah ni bahasa pentadbiran, bahasa bahasa ketuhanan. surat 2211, Ustazah tanya lagi, kebanyakan orang percaya bahawa kitab Taurat diturunkan dalam bahasa Ibrani berdasarkan catatan bangsa Yahudi kerana naskah asalnya dalam bahasa Ibrani. Namun begitu adakah maklumat ini tepat? Jika dilihat sejarah penulisan kitab suci, bahasa yang diturunkan ialah bahasa Aramaik dan jurulisnya berbangsa Yahudi. Oleh itu tidak salah jika tukang pencatat maklumat menggabungkan tiga bahasa asas bumi Palestin pada ketika itu iaitu bahasa Fenik, Kanaan dan Aramaik ke dalam tulisan Hebrew. Hal ini diakui oleh ahli bahasa yang juga ahli psikologi Chomsky bahawasanya seseorang penulis itu mesti meluahkan penulisan dalam bahasa dalam bahasa asal penulis tersebut maka sudah tentu lahirnya suatu bentuk bahasa sempurna yang baru. Termasuk mencedok bentuk tulisan empat segi, iaitu istilah untuk tulisan Hebrew pada masa sekarang. Daripada teks kuno bahawa bahasa asal penduduk setempat iaitu tulisan Finik, Kanan dan Aramat yang kemudiannya didakwa sebagai tulisan Yahudi turun temurun. Ini uh, salah guna kuasa, ni, salah guna Uh, ilmu pengetahuan. Uh, ambil orang punya. Penipuan dalam bentuk penulisan ini berluasa sehingga diakui oleh beberapa orang ahli bijak pandai Yahudi dan Kristian. Ahli bijak pandai Yahudi dan Kristian sendiri mengakui terdapat penipuan seperti ini antaranya termasuklah Israel, Ulfinsen dan J.W.Hausen dalam Al-Azami 2011. Jadi daripada sini kita boleh nampak uh, bahawasanya kitab Taurat yang dikatakan itu Taurat sebenarnya sudah hilang sudah hilang dan Allah Subhanahu taala tahu benda ini jadi kemungkinan besar disebabkan itu Ibnu Katsir mampu mentafsirkan surah Al-An'am tadi bahawa inilah the Commandment. dan kita perlu ingat tafsir Ibnu Katsir ini the, the final one maknanya yang yang paling yang paling um, yang paling okay. lengkap, yang paling detail. Sebab apa? Dia menolak uh, uh, dia menolak benda-benda seperti uh, Israeliat, ya. Jadi tafsirnya itu boleh dipakai. Jadi apakah kesan Taurah terhadap sejarah dan bahasa? Uh, bagi ustazah kesannya amat besar, ya. Taurah ini bukan sahaja cerita dia pasal the Ten Commandments tetapi yang paling besar bagi Ustazah ialah cerita pasal uh, genealogi manusia yang diubah. Genealogi manusia yang diubah. Siapa yang mengubahnya? Pendeta-pendeta itu. Kenapa mereka mengubah? Sebab ustazah boleh bercakap benda ni hasil daripada ustazah punya kajian selama 13 tahun terhadap uh, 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 apa uh, buat uh, potret itu tadi, ya, poster Lapan kaki kali empat kaki itu memberi satu impact kepada uh, my finding. Ya? Jadi apa yang saya dapati dia punya dia punya uh, apa yang uh, data yang paling ketara yang diubah ialah antara uh, antara Nabi Nuh hingga Nabi Ibrahim alaihissalam diubah di situ. Nampak uh, ada uh, apa? Uh, kita tidak dapat jumpa perkataan arab di situ. Ya. Aa, tidak akan jumpa. Mah bahkan aa, mereka tidak menyebut perkataan arab di dalam di dalam catatan itu. Kalau disebut arab pun bukan disebut aib arab atau arab. Ha tetapi hanya disebut nama supaya tidak ada lam aa, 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 perkataan arab itu. Sehinggalah perkataan Arab itu hanya muncul sesudah aa, daripada anak cucu Arfakshat. Arfakshat ini anak Sam yang ketiga. Ha? Aa, apabila dia ada menyebut perkataan Nah, ya dia menyebut perkataan Kahtan. Ya, di sini saya dah cuba baca. Dan nyata perbezaan kitab Taurat dengan sumber sejarah lain tentang asal-usul anak-anak dan cucu-cucu keturunan Nabi Nuh AS menjadi topik perbincangan yang hangat. Kisah keturunan Kahtan, tengah panggil Kahtan, tengah panggil Yaktan, tengah panggil Jaktan menjadi fokus perbincangan apabila kitab Taurat ada menyebut bahawa nama-nama ini merupakan nama seorang lelaki yang mempunyai sebutan berlainan. Seorang lelaki ada tiga sebutan kartan, yaktan dan jaktan, ya. Di kalangan pengkaji sejarah, hal ini mungkin disebabkan cara penyampaian dialek. Ha, dialek juga merupakan satu isu besar dalam ah uh, dalam meneroka alam genologi, ya. Sebenarnya seorang lelaki je, tetapi disebabkan pengkaji itu uh, mungkin mempunyai dialek yang berbeza mungkin data yang dia dapat, dokumen dokumen yang dia dapat itu menyebut jatan. Yang satu lagi menyebut kahtan. Ya. Jadi hal ini mungkin disebabkan cara penyampaian dialek yang digunakan oleh seorang perawi. Lelaki tersebut merupakan anak Abir bin Shalih. ah anak Abir bin Shalih yang merupakan cucu Arfaksyad. Anak ketiga San bin Nuh yang kemudiannya melahirkan seorang anak lelaki yang bernama Jurhum yang terkenal dalam sejarah asal usul bangsa bahasa Arab Fusha. Ingat tak yang Ustazah kata kenapa Nabi Ismail AS belajar bahasa Arab Fusha dengan Jurhum, Sedangkan dia ni raja. Dia ni ketua kabilah. Dia mempunyai telaga. Dia mempunyai telaga di padang pasir. Jadi semua orang tumpu pada dia. Tapi kenapa dia belajar dengan jurhum? Pandai sangat ke jurhum ni? Jurhum ini ialah kaum yang berniaga daripada Yaman nak pergi ke Syam bila dia jumpa air dekat padang pasir dekat Mekah itu dia duduk dia suka duduk kat situ sebab dia kata Ismail ni uh, akhlaknya bagus Justru itu pada peringkat awal Ismail ketika berumur 14 tahun dia belajar dengan kaum Jurhum baca bahasa Arab fushah tadi kemudian dia pun berkahwin dengan salah seorang daripada anak buah anak pembesar kabilah di kabilah Jurhum itu Dari apa yang saya nak cerita kat sini ialah Bahasa Arab fusah telah wujud pada ketika itu. Soalannya kenapa Nabi Ismail belajar dengan kaum jurhum? Dia tak bercakap Arab ke dengan mak dia? Mak dia ni Siti Hajar ni kipti. Kipti ni ialah bangsa Mesir. Kipti ni merupakan salah satu daripada susur galur uh, Semitic people daripada Sanbeno. Maknanya kipti Arab ni. Tetapi kenapa dia belajar bahasa Arab Fushah? Dia tak cakap bahasa Arab Fushah. Sebab bahasa Arab Fusah ni bahasa pentadbiran, bahasa bahasa ketuhanan. Ya, bahasa ketuhanan. Jadi dia bercakap dengan anak dia tu bahasa kitilah. Ya, begitu juga dengan kaum-kaum yang terdapat dalam zaman ketika Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi-nabi lain mereka di kalangan di kalangan kaum mereka ada bahasa bahasa basah. Ha, senang kira. Bahasa bahasa basah. Dia bukan bahasa standard. Kalau kita tengok bahasa al fusah, kalau bahasa Quran memang hebat. Dia punya kedudukan, dia punya dia punya word tu macam menari-nari tau. Dia punya rima Jadi bahasa itu semua orang nak belajar. Orang tak tuturkan bahasa tu kat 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 pasar, dekat penduduk-penduduk. Bahasa itu bahasa yang di kalangan orang-orang ramai itu bahasa pasar saja. Dia apa saya saja nak kata kat sini ialah anak kandungnya pula bernama Ya'rub bin Jurhum. Jurhum ni ada anak nama dia Ya'rub. Kalau tengok kepada uh, syair Syair Hassan bin Sabit disebut macam mana dalam tarikh Tabari. Saya rasa nak suka baca syair itu. Dia kata apa? Tak kala engkau mahu belajar bahasa Arab, Belajarlah dengan Syekh Ya'ruf. Sudah pasti anda mampu untuk bercakap seperti Arab. Kiranya anda tidak mahu pandai berbahasa Arab, anda seperti haiwan haiwan di padang pasir. Maknanya siapa yang tak boleh bercakap Arab fushah mengikut Hasan bin Sabit itu, syair dia terhadap Syekh Ya'ruf ini, dia kata anda seolah-olah berada di padang pasir. Ada seekor haiwan yang yang tidak ada kawan di padang pasir. Maknanya terpencil. Syair ni Hasan bin Sabit ni syair Rasulullah. Penyair Rasulullah. Mustahil dia berbohong. Jadi apa yang nak dikatakan di sini ialah kedudukan bahasa Arab itu. Kenapa kita baru kenal bahasa Arab ni hanya bila Quran saja? Ya, amat amat sayang sekali lah kita tidak pergi ya uh, kita punya study tu lebih jauh lagi. Jadi bila ustazah buat gini ustazah rasa untuk pelajar-pelajar yang minat tentang sejarah ambiak ni kena baca benda ni, kena tahu hal-hal benda ni.